Rupa-rupanya mereka mengatakan bahawa durian Belanda ni dia mampu menghapuskan sel kanser tanpa membunuh sel baik. Tapi kemo ni dia bunuh semua sel. Dan saya kembali balik kepada fitrah bahawa pokok yang dijadikan oleh Allah ni mesti ada sebab dia. Tidak ada penyakit yang tidak boleh disembuhkan. Tapi bagaimana manusia itu mencari solution untuk menyembuhkan penyakit itu. Kemudian saya lihat kenapa bila usia orang bertambah, orang akan dapat penyakit. Tetapi kenapa orang-orang dahulu dia boleh hidup lebih daripada 80 tahun, 100 tahun kerana mereka menjaga kesihatan dia.